السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وقدوتنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد Tahun beringin sungguh lebat, angin bertiup amat lambat. Apa khabar wahai sahabat? Jom sama-sama kita berselawat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Terima kasih kepada seluruh keluarga besar Tainla Ustaz yang masih lagi sudi menjadikan tontonan Tainla Ustaz pada pagi ini sebagai tontonan pilihan anda. Pada pagi yang indah dan barakah ini, kita nak membicarakan tentang satu hari yang sangat mulia berkaitan Jumaat penghulu hari. Bila sebut tentang Jumaat, padanya ada solat Jumaat. Maka timbullah banyak persoalan antaranya bilangan jemaah pada waktu tersebut. Adakah dibenarkan jual beli pada waktu tersebut bagaimana pula tabung dan kutipan yang dilakukan lagi-lagi pada khutbah Jumaat ini semua persoalan yang bermain di minda kita adakah boleh atau bagaimana jadi itu antara perkara yang akan kita bahaskan bersama pada pagi subuh yang indah dan barakah ini bersama dengan seorang ustaz yang manis senyumannya. Bila tengok jair kita tuan-tuan, siapa lagi kalau bukan Ustaz Muhammad Abdullah Al Amin. Khabari war ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, terima kasih kepada ustaz yang sudi bersama dengan kami. Hari ini kami sama dari sudut warna baju. Walaupun adalah sikitlah, lah. Lebih kurang sama. Jadilah ya. <laughs> Baik. Jadi kepada seluruh keluarga besar. Tanyalah ustaz. Yang ada sebarang persoalan. Macam biasalah. Ibu-ibu dan ayah-ayah. Boleh buat panggilan. Ke 1800 881677 Ada di bawah ini. Atau boleh juga ke ruangan Facebook kami. Tanyalah ustaz TV3. Baik. Untuk permulaan ini kita nak dengarkan dahulu apakah keistimewaan hari Jumaat ini daripada guru kita Ustaz Muhammad Abdullah Al Amin. Jom sama-sama kita dengarkan. Silakan Ustaz. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Wassalamu'alaikum wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa wa man, wa, man wa wala. Yang terhormati Allah, uh, da'i, uh, selesai kepada penerbit, guru uh, kuru bertugas dan saya kepada seluruh ibu-ibu, kakak ibu, akak ayah-ayah, abang-abang, setiap adik, adik yang saya sayangi dan saya doakan dan kebaikan sekalian. Pertama syukur Amin. kepada Allah Subhanahu SWT. Yeah. Uh, kita uh, apa ulang-ulangkan ingatan kita mengenai hari Jumaat betul. sebab takarara tahaqqaqa kita berulang-ulang maka kita akan ingat sebab manusia itu memang sifatnya lupa betul kan laisal <laughs> insan dunanisian tidak tidak dikatakan manusia kalau dia tak ada lupa. Lupa itulah sifat manusia. Biasa ya. Okay? Eh? Ha, tapi banyak manusia buat-buat lupa. Buat-buat lupa. <laughs> okay. Itu masalah. Ha, itu. itu masalah. Okey. Okey. Kita bicara mengenai hari Jumaat. Eh. Sebelum kita bicara soalan daripada ibu-ibu, akak-akak, penonton yang saya sayangi, yang berada di rumah. Kita cerita dulu hari Jumaat. Eh. Betul. Okay. Pertama sekali, hari Jumaat ini adalah hari anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk orang beriman bagi syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi orang Yahudi, orang Yahudi, orang Bani Israel eh, Bani yeah. Israel. Bani Israel uh, apa apa yang dikatakan Bani Israel iaitu orang yang keturunan daripada Nabi Yaqub Mm -hmm. alai salam okey nabi aqob ni tahunya bila kita kita pergi pada timeline mm -hmm. kita biasa bicara mengenai sirah Betul, jadi dalam mm -hmm. bab ba fiqh pun kita, kita jangan ting tak tinggal sirah kita <laughs> okey nabi ibrahim ni kurang lebih tarikh dia 1800 tahun sebelum masihi okey nabi ibrahim 1800 tahun sebelum masihi okey nabi ibrahim dia ada dua orang isteri yang masyur satu siti sarah satu siti hajar yeah. daripada siti hajar lahirlah bangsa arab Hmm. Daripada Siti Sarah lahirlah Bani Israel Okey. Jadi uh, Siti Sarah ni ada satu anak nama Ishak. Ya. Yeah. Okey. Uh, Siti Hajar nama Ismail. Hmm. Yang dapat anak adalah isteri kedua iaitu hmm. Siti Hajar dulu. Yeah. Uh, jadi ketika Siti Hajar dapat anak dinamakan Ismail. Maka Siti Sarah ni dia macam selaku manusia eh. Betul. Eh? Uh, maknanya Islam tak ada fikir kemanusiaan. Hmm. Rasa sedih jugalah ada eh. Uh, jadi sebab dia kata aku ni tak ada zuriat maka datang malaikat mm -mm. bagi tahu kepada Nabi Ibrahim tak apa jangan sedih nanti tak lama lagi maknanya Siti Sarah juga akan mengandung waktu tu Siti Sarah umur dah dekat uh, 80 tahun mm. memang kalau ikut hukum akal mustahil betul bukan zaman sekarang zaman yeah. dulu pun rasa mustahil tu ada jadi maknanya Siti Sarah ni tergelak ketawa macam <tuk> macam uh, dia dengar di balik tabir uh, malaikat uh, kata uh, akan dapat akan dapat hmm. apa akan dapat hmm. anak tu dia macam <tuk> <tuk> macam macam kita macam kata Allah macam, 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 macam tulah juga <tuk> betul kan <tuk> <tuk> apa kata malaikat uh, isteri isteri kau tu ketawa tu kalau hmm. betul dapat anak namakan sempurna ketawanya itu okay. maka betul lahir Nabi Ishaq sebab itu diberi nama Ishaq Ishaq tu daripada Ahaq ketawa ah. tu Faham. Okay. Jadi nama dulu, dulu adalah Il tu Tuhan. E, e, Jibra'il, Mika'il, Izra'il, Israfil. Sama juga Ismail. Itu nama nama dulu. Tapi hmm. tiba-tiba Ishak Ha, ishaq tu maksudnya, maknanya daripada, daripada, daripada ketawa. Tak ada maksud. Dalam Hebrew pun tak ada maksud. Hmm. Maknanya ketawanya, maknanya uh, Siti Sarah itu. Maka daripada uh, Siti Nabi, apa nama Ishak, lahir Nabi Yakub. Ya'qub ni, namanya Yakub Elias ...Israel. Faham. Jadi, maknanya Bani Israel adalah... ...anak-anak kepada Nabi Yaakob. Okey, pendekkan cerita. Jadi, uh, yang dikatakan syariat... ...bila disebut dengan syariat Nabi uh, Bani Israel adalah... ...daripada Nabi Musa AS. Nabi Musa ni bila? Lebih kurang 1400 tahun sebelum Masihi. Nabi Musa, 1400 tahun sebelum Masihi. Jadi, Bani Israel... ...dikurniakan hari kebesarannya adalah hari Sabtu. Yeah. Bermula daripada zaman Nabi... Musa alaihi salam. Musa alaihi salam hari kebesaran dari Sabtu. Okey. Orang Nasrani, orang Kristian eh, orang Nasrani. Orang Nasrani ini merujuk kepada orang yang bertauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan bersyariat dengan syariat Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa ni satu masihi. Masihi-masihi ini adalah tarikh Nabi Isa lahir. Maknanya satu masihi. Ini Nabi Isa satu masihi. Jadi Dikurniakan kepada orang Nasrani. Kenapa orang Kristen dipanggil sebagai orang Nasrani? Hmm. Nasrani ini nama sebutan orang Arab bagi Kota Nazareth. Kalau kita baca buku-buku bahasa Inggeris kita akan jumpa Jesus of Nazareth. Hmm. Mana Nabi Isa daripada Nazareth. Dalam bahasa Arab Nazareth adalah Nasirah. Nasirah. Ha, nasirah. Nazareth tu Nasirah. Sebab itu orang-orang yang bersyarat Nabi Isa dipanggil orang Nasrani. Iaitu ha. orang-orang daripada Nasirah, orang-orang daripada Nazareth. Yeah. Satu masih. Jadi orang-orang Nasrani dikurniakan hari kebesarannya adalah pada hari hari Ahad. Maka Bani Israel pada hari Sabtu, ha, kalau kita bawa kalau kita pergi ke Jerusalem, mm -hmm. hari Sabtu tak ada kedai buka. Tutup huh. tutup semua. Bermula dari petang Jumaat, mm -hmm. tutup semua. Okay. Dan diorang memang sangat-sangat memang, memang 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 tak tak boleh apa-apa, tak boleh apa-apa. Makan pun tak boleh, petik lampu pun tak boleh. Keras syariat Nabi Nabi Musa ini salam masih tak boleh apa-apa. Dia memang jalan tu kosong. Eh, sampai petang asar pada hari Sabtu baru dia boleh bergerak berjalan. Kan? Eh? dia Amannya ah, dijaga dan ingat tak? Uh, Bani Israel pernah ditukar menjadi monyet. Kunu kiradatan yeah. khasiin mm. sebab apa? Pada hari Sabtu dia tak boleh bekerja. Okey. Eh? Jadi uh, jadi apa yang dia buat kepandaian dia lah mm -mm. dia, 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 dia yang menjalikan ni Dia tahan pukat dia pukat, Hari Ahad dia ambil mm -mm. Salah ke tak salah Tak salah Sebab hari Sabtu Dia tetap menghormati hari Sabtu yeah. Dan mananya Dia ada macam Dia nak senang faham lah Dari Sabtu dia kena baca uh, Apa nama uh, Lima Juzuk lah mm. Kitab dia Nak senang faham macam tu yeah. eh? ha, Nak senang faham macam tu Tapi Akhirnya Hari Sabtu dia tak baca kitab dia. Okey. Dia sibuk ambil order. <laughs> dia menghadikan tu tak apa. Mm -hmm. Dia sibuk ambil order. Nak berapa kilo eh? 5 kilo okey. Mm. 10 kilo okey. <laughs> itu yang menyebabkan Allah murka kunu kiradatun khasin. Yeah. Jadi dia monyet yang hina okey. Kan? Yeah. Uh, jadi kemudian uh, apa uh, hari Sabtu kalau kita pergi Jerusalem memang tak ada orang oh, sunyi. sunyi. Okey. Hari Ahad, hari Ahad memang agara uh, yang yang Nasrani kuat memang sunyi. Yeah. Hari Jumaat dianugerahkan kepada orang yang bertauhidkan Allah Subhanahu wa taala bagi syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mana al-anbiya Aqidatum wahidah. Nabi-nabi ni -nabi akidahnya satu mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Syariat berbeza. Syariat ni mana hukum hakam hmm. dia agak berbeza mengikut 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 na nabi dan kaum. Eh. Ini mana hari hari Jumaat dianugahkan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Salam Sebab Assalam. itulah seperti mana orang Yahudi respect hari Sabtu dia. Yeah. Seperti mana orang Nasrani respect hari Ahad dia Betul. Kenapa kita umat Islam tidak respect hari Jumaat kita Masya Allah. Ha, Sebentar lagi kita akan tengok apa kelebihan-kelebihan mm -hmm. Selain daripada Allah ceritakan, dianugerahkan kepada kita umat Muhammad SAW hari Jumaat mm -hmm. Apa kelebihan yang Allah bagi lebih uh, pada hari Jumaat itu untuk kita faham Jadi, bak kata hadis Melayu Hadis Suhaib Melayu, hadis, Melayu. Hadis sahih Melayu. <laughs> tak, tak kenal maka tak cinta ha, So, kita kena kenal hari Jumaat Baru yeah. kita rasa cinta Jumaat Eh, orang hmm. Yahudi cukup respect. Kan? Saya pergi bawa jemaah Jerusalem hmm. hampir tak ada bulan. Maknanya yeah. apa, apa nama satu ketika dahulu masih Al-Aqsa. Hari hari Sabtu tak ada nak beli-beli tak ada. Lengang ustaz. Lengang. Ya? Masya-Allah. Kan? Setengah-setengah negara yang kuat Nasrani dia Hari Ahad tutup kedai Kita nak beli pun tak ada Hari ini Ahad tutup Kerana hmm. Kenapa kita orang Islam Tidak menghormati Hari Jumaat Betul. Yang dianugerahkan kepada kita Sebagai umat Islam Masya hmm. Allah Orang Yahudi Nasrani yang faham Kelebihan hari mereka tinggalkan pekerjaan, tinggalkan perniagaan untuk bagi penghormatan. Lagi pula kita sebagai orang Islam, lagilah kena hormati hari yang mulia iaitu hari Jumaat. Baik Ustaz, kita nak meraihkan soalan yang pertama. Hmm. Boleh Ustaz? Baik. Ha. Jadi sahabat kita iaitu Anna Karnina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya Ustaz Mengapakah solat Jumaat pada waktu zuhur tidak pada waktu lain dan melebihkan keutamaan kepada kaum lelaki? Yang kedua, apakah meninggalkan solat Jumaat tiga kali berturut-turut boleh jatuh fasik kepada seseorang itu? Terima kasih kepada Anna atas soalan. Ustaz nak jawab soalan pertama ataupun yang kedua dulu? Okey, kita tengok masa. Baik. Okey. Pertama sekali kenapa solat Jumaat itu pada waktu Zuhur? Yeah. Okey, pada waktu Zuhur. Dia yeah. adalah pertengahan waktu, pertengahan hari, ya. Eh. Baik. Maksudnya uh, pertengahan orang sedang bersebok, berkumpul, maknanya orang boleh kerja apa, kita berkumpul tengah maknanya tengah hari mm -mm. tu kan? Maknanya selesai pada waktu pagi untuk tengah hari. Kenapa dia beri kelebihan kepada orang lelaki untuk solat Jumaat? Sebenarnya orang perempuan boleh juga solat Jumaat. Cuma bagi kita uh, maknanya di Malaysia ni biasanya orang, orang, perempuan tak tak maknanya tak pergi solat Jumaat lah. Kalau kita pergi Maghribi, pergi negara-negara Arab, hmm. orang perempuan memang ada pun solat Jumaat pun. Eh? Betul. Uh, jadi maknanya kenapa bagi orang lelaki, orang lelaki lebih dipertanggungjawabkan. Orang perempuan nak solat Jumaat boleh. Kan? Tapi maksudnya kalau tinggal dia solat zuhur tak ada masalah. Orang lelaki kena wajib solat Jumaat. Kan? Ha. Ha, tak boleh tinggal. Okay. <laughs> uh, soalan yang kedua, adakah meninggalkan usaha jubat 3,000 kali berturut boleh jadi Dato' Fasik? Okey, Fasik-fasik ni benda apa? Hmm. Ha, uh, so, maksudnya kita kena tahu dulu, kenal dulu perkataan Fasik. Fasik, kita, kalau tidak kita, uh, Kau ni Fasik lah. Fasik tu benda <laughs> okay, <apa>? sebut <laughs> je, Zat. Eh? <laughs> okay. uh, dia ada beberapa istilah. Okey, Ada istilah munafik. Munafik hmm. ni ni, yudhirul islam wa yubtinul kufra. Dia menyembunyi memaparkan Islam dan dan menyembunyikan kekufuran. Hmm. Okey, iman ni adalah belief system, sistem kepercayaan. Itu iman. Yeah. Jadi orang munafik ni dia ada benda tak percaya dengan Islam dalam, tapi zahir ditunjukkan dia Islam. Pakai serban mungkin, pakai jubah mungkin, tak macam orang Islam, tapi dalam ada tak percaya, belief system tak ada. Okay. Ha? Itu orang munafik. Orang munafik itu takrif orang munafik. Ciri-cirinya apa? Kalau bercakap okay. bohong. Ya hmm. ha? ustaz kita nak dengarkan ciri-ciri okay. yang seterusnya tentang uh, orang yang munafik ini tapi sebelum tu kita nak berehat seketika Baik. boleh ustaz boleh. Um, jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam tanya ustaz biar tahu jangan keliru Kali bersua dalam tanya ustaz biar tahu jangan keliru masih lagi bersama dengan saya dan hakim juga panel kita ustaz Muhammad Abdullah Al-Amin. Baik tadi kita tunda seketika pencerahan tentang uh, fasik dan apakah itu munafik dan kita nak teruskan mendengar tentang ciri-cirinya. Okay. Silakan ustaz. Uh, Sebelum kita pergi buat soalan uh, hukum orang solat Jumaat ni uh, meninggalkan fasik Betul. kita kenal istilah dulu ya. Okey yeah. pertama tadi munafik kan. Munafik ni adalah Yuzirul Islam wa yubtinul kufra. Mana menzahirkan Islam tapi dalam hati dia ada belief system dia ada masalah. Ha? jadi dia menyembunyikan kekufuran. Ciri-ciri yeah. dia kalau bercakap dia berbohong, berjanji dia memungkiri janji mm -hmm. dia. Kalau diberi amanah dia khianat. Itu ciri-ciri munafik. Jadi kalau orang berbohong mungkin dia munafik, mungkin tidak. Ha? itu ciri-ciri. Betul -ciri. -ciri. Lepas itu, jangan mudah-mudah kata bohong ni. Saya pernah jumpa tau Ustaz. <laughs> Suami saya ni tak guna punya orang saya. Uish, kenapa tu? Dia munafik Ustaz. Eh, kenapa? Janji Ustaz ni, eh? Hari anniversary kita Dia nak pergi berjalan Tiba-tiba hmm. Tiba -tiba sibuk meeting Ustaz Jadi munafik Ustaz Saya kata <laughs> jangan, jangan, jangan Janji Dia apa nama Dia mengingkari janji Ciri-ciri munafik Bukan munafik <laughs> Jangan tuduh orang takrifan munafik adalah Menyembunyikan kekufuran Menzahirkan Islam Itu hmm. munafik Dan munafik ini tempatnya Asfali minan nar Tempat paling rendah dalam neraka ha, kan? Maknanya menjadi bahan bakar dan pindaka Okey apa maksud fasik? Okey. Fasik ni maknanya rosak. Kerana apa? Kerana dia uh, apa nama a uh, uh irtika uh, uh, irtikabul muharramat. Maknanya dia membuat benda-benda yang haram. Itu makna fasik, kan? dan juga membuat benda-benda al-kabair. Kabair ini 70 dosa besar, dosa besar lah, dosa besar. Yeah. Ada kitab 70 dosa besar. Nanti bibo kakak boleh search dekat Google ramai dah ada kongsi bukan belajar dari Google mm -hmm. tapi rujukan pemulaan. Uh, permulaan eh yeah. 70 dosa besar. Jadi maknanya dosa-dosa besar dia membuat dosa besar itu istilah fasik. Jadi dia tak ada masalah keimanan maksudnya dia percaya tapi kadang-kadang tak kuat nak lawan nafsu dia, tak ada ilmu mungkin, hmm. eh dia mungkin uh, ada rasa lemah nak buat taat maka fasik. Okey. Ini maknanya meninggalkan solat Jumaat orangnya adalah fasik. Jatuh fasik eh? ya. Yeah. Fasik itu maksudnya maknanya dia melakukan dosa besar. Maka apa hukum dia dengan sengaja? kena dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di setengah-setengah negara termasuk mana negara kita ada enactment yang boleh dikuatkuasakan orang yang sengaja meninggalkan solat Jumaat dengan tujuan sengaja main-main orang solat Jumaat duduk dondang sana dondang sini. Boleh dikuatkuasakan boleh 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 apa nama boleh ditangkaplah. Kalau ikut untuk menjaga keharmonian Islam tu atau menghormati Islam tu. Ha, Okey, baik. Jadi itu uh, perbezaan antara fasik dan munafik. Sebab itu uh. kita lagi-lagi orang lelaki tak dapat tidak perlu pergi solat Jumaat. Baik. Uh, saya tertarik juga dengan soalan yang diajukan oleh Nur Dahlia Biru bertanya, "Assalamualaikum ustaz dan dai serta semua kru tanyalah ustaz. Waalaikumsalam. Siapakah yang dibolehkan diberi kelonggaran untuk meninggalkan solat Jumaat?" Bagaimanakah kewajipan dan hukum solat Jumaat bagi kaum lelaki yang bekerja atau bertugas pada waktu solat Jumaat? Mohon pencerahan Ustaz, terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada Nordahlia atas soalan yang menarik. Okay. Silakan Ustaz. Uh, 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 siapakah yang diharuskan untuk mana ada kelonggaran mm -hmm. untuk meninggalkan solat Jumaat? Lima. Okey, maksudnya lima golongan. Eh? Baik. Yang pertama orang musafir. Okey, musafir ni maknanya dia membuat satu perjalanan dua marhalah. Dua marhalah ni ada khilaf dia. Mm -hmm. Ha, mana 96, 94, ha, ada yang kata 80 lebih, ada beberapa pandangan. Tapi maknanya dua marhalah. Baik. Marhalah ni satu satu perjalanan dia membuat satu perjalanan yang bukan maksiat. Maka maknanya ketika itu dia boleh untuk solat Zuhur, eh. Yang kedua orang sakit. Oh, sakit dan tidak mampu untuk menunaikan solat jumaat. Sakit betul-betul sakitlah eh, bukan buat-buat sakit. <laughs> beza tu eh. Beza tu. Okey. Yang ketiga dulu adalah sebab hujan. Saya dulu tak faham kenapa sebab hujan. Saya hmm. tak faham dulu. Sampai saya pergi uh, maknanya uh, rehlah ilmu uh, ke negara-negara Arab yang jarang-jarang hujan. Contohnya Baik. lebih spesifik di, di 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 Yaman. Jadi maknanya setengah tengah tempat di Yaman jarang-jarang hujan. 3 4 tahun sekali pun susah nak hujan ini mereka membuat rumah ni dengan tanah liat tau tanah liat di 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 mana di dilembekkan dan dibuat kalau hujan sekali sekala kita nak sebut macam soalannya macam exaggerate lah, tapi macam kiamatlah eh. rumah saya dah utuh Allah. Kerabat runtuh memudaratkan ahli keluarga yang ditinggalkan. Okey. Ah ha, itu apabila sebut mengenai hujan bukan merujuk pada orang Melayu kita di Malaysia sekarang eh. Mm -mm. Hujanlah Melayu <laughs> <laughs> bukan. <laughs> Ini maknanya kalau ditinggal memudaratkan keluarga di rumah. Takut rumah runtuh. Okay. Anak kecil ada, isteri ada yang yang tidak ada kemampuan tenaga untuk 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 macam nak berlindung. Ah ha, gitu-gitu ha? Okey. Mm. Yang keempat sebab mudarat Baik. Mana memang ada kemudaratan. Contoh macam katakanlah apa nama benda-benda berkaitan mudarat lah. Ah eh. mana mm benda-benda -hmm. berkaitan -benda mudarat. Okey, maksudnya maknanya dia boleh untuk solat, oh, solat apa nama? Solat, mana solat nilah. Maksudnya uh, apa? Uh, zuhur lah. Mm -hmm. Yang kelimanya iaitu memang memang tak ada kemampuan. Yeah. Tak ada kemampuan. Contoh macam nak pergi jam. Mm. Nak pergi jam. Maknanya Zuhur lah. Okay. bukan saja melambatkan, memang mm -hmm. tak boleh. Maksudnya dia, dia berhajat untuk pergi tapi tapi terhalang yeah. dengan halangan -halang syar'i mm. antara lain jam ke pergi tiba mana nak pergi kereta rosak tengah jalan memang sangat bukan sengaja tapi tak dapat okey ha masa maka harus ditukar dengan solat zuhur mm. baik ustaz mm. kalau di negara Arab tadi ustaz kata hujan kalau mm. di negara kita akibat hujan banjir jadi yep. kalau mereka yang terlibat dalam banjir adakah masuk dalam kategori hujan ataupun mudarat ataupun bagaimana dari sudut hukumnya itu kalau saya tengok dia lebih pada mudarat Kan, sebab uh, bukan sebab hujan itu, mm -mm. Kan, tapi sebab banjir itu um, kemudaratan. Jadi uh, kalau kalau kita negara kita contoh macam ada konteks banjir contohnya mm -mm. dan ada mudarat maka harus ditukar uh, untuk zuhur yeah. uh, sebab uh, mungkin kalau de, kalau kita pergi uh, uh, mananya uh, mudarat besar lebih besar berlaku Betul. maka harus tentukan okay. dengan waktu zuhur. Bukan bukan harus langsung tak semayang bukan eh. <laughs> Ditukar zuhur. Okey, okay, Untuk orang itu saja. Hmm. Okey, baik. Dan kalau kita lihat juga adalah uh, mungkin sahabat kita, ahli keluarga kita hmm. ustaz yang orang kata barisan hadapan pada hmm. hari Jumaat tak dapat solat Jumaat, kena jalankan tugas. Jadi mereka yang terlibat ini Adakah dibenarkan untuk meninggalkan ataupun tak dapat tidak kau tinggalkan kerja ha, kau kena solat Jumaat bagaimana? Okey, ingat tak tadi saya sebut? Orang yang harus menggantikan dengan Zuhur, mm -hmm. lima kan? Okay. Antaranya sebab mudarat ya. Okey. Ini maknanya orang-orang yang maksudnya terlibat dengan okay, polis, tentera, yeah. immigration. Mm -hmm. Maknanya tak boleh tinggal tugasan dia untuk jaga keselamatan negara. Kalau mm -hmm. tidak berlaku kemudaratan. Dia yeah. termasuk dalam kategori yang itu. Okay? Tapi ada fatwa. Mm -hmm. Maksudnya, sekalipun dia diharuskan untuk tukar zuhur kerana tugas keselamatan mm -hmm. ataupun untuk mengelakkan kemudaratan itu, mm -hmm. maka uh, dia kena berusaha jangan sampai tertinggal tiga kali berturut-turut. Okay merusa semak-semak mungkin. Jadi maknanya bincanglah dengan bos, bincanglah dengan maknanya, maknanya orang atasan dia, hmm. maknanya supaya okay saya dah dua kali tertinggal boleh tak minggu depan ganti orang lain tempat saya ni? Yeah. Maknanya untuk bergilir hmm. kan. Daripada sudut ini saya tengok uh, negeri-negeri bermazhab Hanafi. bermazhab Hanafi uh, ada satu uh, kaedah, uh, satu kaedah untuk menyelesaikan benda ni. Contoh macam negeri-negeri bermazhab -negeri Syafi'i macam kita Malaysia, Indonesia, Brunei dan sebagainya, kita menunaikan solat uh, Jumaat tu satu tarikh satu waktu yang sama. Contoh macam contoh Zuhur satu setengah mm -hmm. satu negara uh, satu Selangor satu satu setengah contohnya. Kan? Yeah. Okay, bagi negeri-negeri bermazhab Hanafi dibuat katakan Zuhur satu setengah, masjid ini satu setengah, masjid ini pukul dua, oh. masjid sana dua setengah, masjid sana uh, pukul tiga, sampai ada ada sampai sebelum asar. Jadi orang yang bertugas dia tak sempat untuk masjid satu setengah Dia boleh pergi kepada masjid hmm. buku dua Faham. Boleh pergi masjid buku dua setengah Saya pernah belajar di Pakistan, Tafiz mm. yeah. ha, Tanya Ustaz Aslin, dia pun sama mungkin dia <laughs> lah ha, Jadi kadang, kadang kalau kita kita sembahyang apa nama Jumaat mm -hmm. kan Balik-balik kita tak tahu kawan kita tidur tu Dia dah surat Jumaat ke belum? Kejut-kejut, eh aku dah pergilah ha, <laughs> dah, Mungkin dia pergi masjid yang balik awal ha, sebab, sebab sana Sebabnya budaya uh, apa uh, khutbah tak panjang masyaallah khutbah pendek 5 minit je tapi 2 jam sebelum tu dipanggil bayan dia ada dia ada ada uh, macam kuliah agama dia lah. Masya-Allah. Ha, jadi maknanya kuliah agama 2 jam. Orang mm. tak ada ke tak ada uh, tok guru sana memang dia bagi hadis pun orang berkumpul-kumpul dengar kuliah itu. Azan 5 minit je khutbah. Masya-Allah. Ha, jadi meringankan maksudnya maknanya khutbah tu. Yeah. Tapi itu di sana sesuai di sana lah. Mm. Kita sudah tentu lebih sesuai di sini. Mm -hmm. ha, jadi balik kepada soalan tadi bagi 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 pegawai keselamatan kita immigration police tentera mm -hmm. dan sebagainya yang atas kemudaratan boleh tapi se maksimal mampunya jangan tinggal 3 kali berturut-turut. Okey, baik. Jadi cukup jelas kepada kita itulah 5 sebab yang boleh kita tinggalkan solat Jumaat. Baik, bila sebut juga tentang uh, solat Jumaat ini adalah sunat-sunat yang boleh kita lakukan. Antaranya seperti yang diajukan soalan oleh uh, sahabat kita Akub Razi. Kalau kita lihat uh, pertanyaannya Assalamualaikum Ustaz dan Da'i juga kru TV3, TV9. Waalaikumsalam. Pada hari Jumaat juga kita disunatkan mandi sunat. Soalan saya, yang pertama, bilakah waktu yang terbaik mandi sunat tersebut? Yang kedua, jika selesai mandi sunat, adakah kita perlu ambil huduk semula? Sebelum mandi sunat dah ambil huduk, Semoga kita semua diberikan kekuatan dan istiqamah amalkan mandi sunat pada hari Jumaat. Terima kasih kepada Akop atas soalan. Okey. Ah uh, jadi maksudnya uh, yang pertama sekali kita tengok uh, maknanya uh, sunat ataupun galakkan untuk mandi. Okey mandi pada hari Jumaat. Okey. Hmm. Pertama sekali mandi tu macam mana? Okey kita boleh ada dua pilihan, mandi cowboy, mandi katun, <laughs> mana mandi macam tu <laughs> atau mandi dengan sempurna. Mandi dengan sempurna ni mandi seperti mana mandi wajib. Okey. Apa tu mandi wajib? Yeah. Ha, mm -hmm. kita, kita terang lebih de detail lah. Saya, saya yakin kita semua dah belajar daripada kecil. Tapi mm -hmm. ulang-ulangan mana tahu terlupa. Sejuk. Mandi wajib ni niat pertama. Yang kedua meratakan air seluruh badan. Takrifan meratakan air seluruh badan. Jaga lapan lubang. Ha, salinkan. Ibu bawa kakak kat. Mm -hmm. Ataupun ingat eh. Jaga lapan lubang. Selain meratakan air seluruh badan. Jaga lapan lubang. Sebab lapan lubang ni kadang-kadang kita terlepas pandang. Takut tak kena air. Faham. Mandi wajib eh. Okey dan juga mandi solat Jumaat. Mm -hmm. yang sempurna? Lubang pertama apa? Lubang pertama lubang hidung. Maksudnya masukkan air semampu, Buka sedut sampai ke otak. Eh, berdengung kan. Pada dia mana masukkan? Ya? Maksudnya masukkan hidung <tang> ke lubang <tang> pertama. Kedua mulut, mulut kita tu eh. Yang ketiga telinga. Mana masukkan? Jari kecil masukkan telinga eh. Mm -hmm. Yang keempat adalah pusat kita. Ha, so sebab itu kalau mandi wajib ataupun mandi mandi solat Jumaat ni bagusnya saya kasi tunjuk eh. Ya. Maksudnya kita ambil uh, air takungkan dekat pusat kita korek. Oh. Sebab pusat orang tak sama. Yeah. Ada orang pusat dia tu jojol keluar. <laughs> Ada orang pusat dia ke dalam dan daging dia berlipat-lipat. Jadi kalau kita mandi macam tu, kalau tak dikorek, kalau tak korek bagi itu, terutama bagi orang yang pusatnya dalam maknanya takut tak kena air. Ah ha, tu itu jaga tu untuk terutamanya hmm. mandi wajib. Ya yeah, betul. Ah ha, disebabkannya yang keempat jaga lubang keempat iaitu pusat. Okey. Lubang kelima apa? Lubang kelima dubur. Dubur ni maknanya uh, belakang eh. Belakang kena cangkung sikit baru terbuka. Hmm. Ha maksudnya baru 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 terbuka. Yeah. Kalau berdiri tertutup susah, terutama bagi orang-orang yang badannya tidak kecil, bukan gemuk-gemuk okay. beza Badan tidak kecil hmm. eh. Okey. Okey ustaz. Kita, kita rehat lah sebentar. Yang ketujuh <laughs> dan seterusnya kita nak rehat seketika. Sama right. ya ibu-ibu jangan marah. <laughs> Baik. Rehat seketika, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan terhirup. kepada ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, akak-akak, adik-adik yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tayalak Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Tadi kita tunda seketika Ah lapan lubang ketika mandi yang perlu dijaga kalau ikut penandaan saya kita berhenti pada poin yang kelima ataupun keenam tapi tak apa kita dengarkan semula dari guru kita silakan ustaz okey jadi mana kita cerita mandi jumaat Mandi jumaat yang sempurna seperti mana mandi wajib okey yeah. so takrifan mandi wajib pertama sekali iaitu niat yang keduanya meratakan air seluruh badan takrifan meratakan air seluruh badan meratakan air dan jaga lapan lubang sebab biasa lapan lubang inilah yang akan orang tertinggal atau tak hmm. kena air pertama sekali hidung. Yang keduanya mulut. Yang ketiganya telinga. Okey. Yang keempatnya adalah pusat. Okey. Yang kelimanya dubur. Maknanya hmm. bahagian belakang. Belakang tu memang memang kena kena cangkung sikit. Sebab dia ada yang zahir. Bukan, bukan korek betul-betul. Maknanya yang zahir je. mana, buka kena cangkung baru hmm. kena. Ataupun kalau kita susah kaki kaki tak berapa kuat. Ada uh, ada tanda cangkung hmm. uh, duduk tu kan. Duduk hmm. tu pun boleh juga. Eh? Yeah. Okey. Yang ke, yang ketujuhnya adalah bahagian dah hadapan Putami bagi perempuan naik maaf saya sebut eh sebab dia hukum sebenarnya basuh kena masukkan banin kena masukkan air okey bagi orang lelaki ada lipatan-lipatan kat situ pun kena kena pastikan masuk air okay, kena air dan yang ke-8 adalah Daging-daging uh, lebih atau lipatan-lipatan badan Contohnya bagi orang lelaki uh, Bila dia telah berumur Badannya itu dia ada daging-daging lipatan Contoh macam perut dia mm -hmm. Perut tu maaf saya sebut eh Sebab ada hukum saya kena cerita mm. Terlipat ke bawah macam itu yeah. Dia kena tarik lipatan tu untuk basuh air Kalau tak takut tak kena Hmm Kan? Okay. Ha bagi orang perempuan bagian dada maknanya maknanya mm. kena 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 air sebab lipatan-lipatan ataupun ataupun lubang-lubang yang lain. Itu lubang-lubang lain kadang-kadang ada orang pernah luka. Mm -hmm. Maknanya ada ada luka di di ada lekuk-lekuk di sini. Mm -hmm. Ha maknanya benda tu kena jaga. Ini yeah. maknanya takrifan uh, mandi wajib adalah niat ratakan air seluruh badan, saya seluruh badan tu, jaga lapan lubang yang biasa kadang-kadang orang tak kena air. Okay, Katakan antara kita alhamdulillah Bila dapat dapat kita ulang kaji ni Allah selama ni mungkin madi wajib tu tak berapa sempurna kan Sempurna kan Yang akan datang Allah maafkan Masya Allah. Itu itu kasih syak Allah subhanahu wa ta'ala Allah ukur kita berdasarkan kemampuan ilmu pengetahuan kita Sebelum ni mungkin ialah kita tak tahu kan tak hmm. pernah belajar betul-betul hmm. cara benda wajib tiba-tiba lah -tiba, rupa sebelum ni rupanya main, main macam tu je kan hmm. uh, tak apa itu Allah maafkan yeah. Allah maha pengasih jadi maknanya akan datang sempurnakan jadi maknanya mandi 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 uh, Jumaat maknanya seperti mana mandi wajib okey okay. yeah. tarikhnya bila tak kisah Berbulan hari Jumaat subuh tu dah boleh start nak mandi. Kadang-kadang kita nak mandi tiba tiba uh, tengah hari kat ofis, susah. Ha sengat negeri hari Jumaat bekerja. Ah yeah. ha, subuh tu kita mandi niatkan sekali mandi Jumaat dalam hati saja ke sunat, uh, saja ke mandi sunat Jumaat mm -hmm. eh. Okey. Kemudian uh, apa uh, ada tak kena ambil wuduk sekali lagi? Ha? kalau kita mandi tanpa memegang benda-benda yang membatalkan wuduk. Contohnya, uh, pakai seorang tangan. Hmm. Dan kita pegang, kita punya kemaluan pakai seorang tangan. Yeah. Maka uh, mandi wajib kita itu mengangkat sekali uh, hadas kecil. Tapi kalau anda kata kita mandi itu dengan memegang benda-benda membatalkan, contoh uh -huh. kita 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 pegang benda-benda kemaluan tu, ambil uduk sekali lagi. Aha. Ha, eh, maksudnya maksudnya uh, maknanya uh, uh, begitulah sebab itu kalau orang terjun ke sungai, ha, <laughs> uh, selam, uh, kan? tu, maknanya naik itu dah kira, kalau nak niat orang wajib dah kira beruduk dah itu. Baik. Jadi, uh, jadi uh, itu lapan ah. lubang yang perlu kita teliti dan jaga dengan sehabis baik supaya mandi kita mandi yang Allah terima. Baik. Uh, Ustaz bila sebut juga tentang uh, Jumaat yang sedang kita bahaskan pada pagi ini, hmm. apakah kelebihan yang Allah bagi kepada umat Nabi kita Muhammad Seluruh. sallallahu alaihi wasallam lagi-lagi pada hari Jumaat, Ustaz? Hmm. Silakan. Okey. Macam saya sebut tadi ya, uh, sebenarnya orang Bani Israel mana-mana mana-mana pergi Pergilah banyak saya jumpa kat London ke, mm -hmm. jumpa dekat apa nama, Scotland ke, Scotland ke mm -hmm. dekat mana-mana. Hari Sabtu, dia respect. Ya. Yeah. Sebagian negara-negara Nasrani, hari Ahad, dia respect. Kenapa kita hari Jumaat kita tak respect hari kita? Yeah. Ah, tu kita kena tanya diri kita. Sebandingnya ah, respect lah hari Jumaat. Sempurnakan sebaik mungkin. Hari Jumaat, tentulah sebab Allah anugerahkan kepada Umat Muhammad, apa kelebihan dia? Tiga perkara. Tiga perkara. Right? Yang pertama, ada solat Jumaat. Ya. Yeah. Solat Jumaat ni apa benda yang ada satu-satunya antara solat yang besar yang kalau kita buat pahala dapat pengampunan pun dapat. Allah. Jadi Allah. maknanya okay, dalam amalan kita harian kita kena faham eh? Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pengasih. Nabi SAW mendoakan umat supaya Allah kasihi lagi umat Muhammad. Tidak pernah diberi kepada umat terdahulu kecuali umat Muhammad saja antaranya ada adalah ada beberapa amalan kalau kita buat mm -mm. Pahala dapat, pengampunan pun dapat. Walaupun kita tidak minta ampun. Ha, sebab apa? Kadang-kadang bila berlalu umur, mm -mm. kita dah ada rasa kesedaran nak beramal. Tapi kita lupa nak minta ampun dan bertawabat kepada Allah SWT. Maka Nabi faham benda ni. Maka Nabi minta kepada Allah SWT, lebih lagi dirahmati umat Muhammad, maka dianugerahkan kepada umat Muhammad, ada beberapa amalan dia, pahala dapat pengampunan pun dapat walaupun dia tidak minta ampun masyaallah ha, antaranya adalah solat jumaat lepas tu yeah. solat jumaat tu membersihkan dosa kita kata nabi SAW, alaihi wasallam se mana selagi mana kita tidak melakukan dosa besar yeah. dosa besar dia ada cara minta ampun dia Jadi, dosa-dosa yang tidak dikategorikan dosa besar Allah ampunkan Ha, dengan walaupun kita tidak uh, maknanya minta maaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu yang mm. pertama sebab yeah. tu Jumaat tu oh pergilah datanglah eh ada mm -hmm. ha, membersihkan dosa yang kita tak perasan Masya Allah. apakah perkara yang paling menggembirakan kita bangsa manusia antaranya adalah ketika kita diiring ke kubur diberitahu kepada kita dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang paling menyedihkan kita bangsa manusia adalah ketika masuk ke kubur kita saksikan dosa tu diiring masuk sekali ke kubur. Oh itu itu nak lah cakap pun susahlah. Betul betul. Ah itu ketika tu memang sebab dah meninggal nak lah, minta maaf tak boleh dah. Kan? Yeah. Jadi mana ketika tu waris dah minta maafkan. Mm -mm. Kalau waris ingat kan kalau anak tak ingat dan wow. saya biasa kalau pimpin tahalil lah, mm -hmm. jemput talin kan mm -hmm. saya akan cakap anak mana anak kan anak yeah. motong kuih ustaz. <laughs> motong kuih bagi orang lain. <laughs> anak duduk sini. <laughs> betul. Sebab apa? Orang lain bacakan ada khilaf Hmm. ada kata ulama kata sampai ada ulama kata tak sampai tapi mudah-mudahan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala sampai. Hmm. Anak kalau baca tak ada khilaf. Masya-Allah. Confirm sampai. Masya-Allah. Ha, sebab itu didik anak kita untuk mendoakan kita Masya Allah. ketika kita tidak ada di dunia ini Terutama doa untuk pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi maknanya hari Jumaat yang pertama dia ada pengampunan. Okey. Hmm. Yang kedua, apa ada hari Jumaat yang keduanya ada doa mustajab. Okey. Ini kita kena bezakan apa beza doa makbul dengan doa mustajab. Hmm. Makbul Allah terima. Bila Allah nak bagi wallahu alam ataupun mungkin makbul Allah terima. Allah bagi mungkin dengan jalan yang lain yang kita yeah. tak minta. Mm -hmm. Sebab tu doa ni kadang-kadang ada kita minta A Allah bagi A. Ya. Yeah. Ada kita minta A Allah bagi B. Kita tak minta B pun. Kita minta jadi kaya Allah bagi kesihatan. Kaya kaya biasa-biasa je. Mm -hmm. Tapi mai kesihatan terlebih perlu buat kita. Okay? Ada kita minta A Allah bagi C. C tu jalan nak dapat A. Oh itu lagi plek tapi doa tetap mustajab tetap makbul. Mm -mm. Okay, satu hari ada satu orang budak. Dia ni Orang lelaki ya. Eh? Mm -mm. uh, apa hari-hari kalau balik kerja solat asar ke Masjid Negeri, Masjid syalam Sebab yeah. orang SyAlam mm -mm. kan? Doa ya Allah Minta ala si soleha ya Allah, Minta ala si soleha. Aku dah umur dah lanjut ni Tuhan kan. Satu hari turun daripada Masjid Negeri, Masjid Negeri tepi tu biasa tak? ada ada roundabout. Turun-turun mm -mm. kan datang minah rempit. Kan? Terlebih lap, langgar budak ni. Allahu Akbar. <laughs> Aduh, Tergolek tepi jalan. Menaknepik tu, oh dah lah apa nama. gosok gosok suruh jin dia. Weh bro, tak nampak ke? Bro ke perut je tu kan? Padanya marah. Oh, dah lah, dah lah. Kena langgar, sakit, tangan luka, kena maki lagi. Orang bawa dia ke hospital. Dekat hospital, tertanya-tanya dia. Mm -hmm. Ya Allah, aku kan minta isteri soleh. Ha? Kenapa? <laughs> minah rempit yang datang. <tuk> tak faham. <tuk> tak faham. <tuk> Memang rupa Rupanya yang rawat dia, yang tolong dia di hospital satu orang doktor yang baru grad. Masya-Allah. Ah. Doktor tu tengok dia bagus, abang ni walaupun sakit tak mengeluh, hmm. tak sus tak tak banyak bibil baca Quran, sebelum discharge doktor ni jumpa, bang hmm. nak jadi suami saya tak? Masya-Allah. Dia yang pelawa Kadang-kadang ada kita minta A, Allah bagi C. Hmm. C, jalan nak dapat A. Ya, yeah. okay? jadi haji-haji kat luar, balik masjid kejap lagi, janganlah terpengen-pengen <laughs> untuk dilanggar empat hari rupiah. tunggu kat tiang. Mana tak langgar-langgar aku ya. Okey, okay. Itu doa makbul, cerita hmm. doa makbul. Doa mustajab, Allah, Allah bagi apa yang kita nak. Masya Allah. Ah, ha, itu beza dia. Makbul mm. mungkin Allah Allah terima. Mm -mm. Macam mana cara Allah bagi itu kebijaksanaan Allah Subhanahu SWT. Masya Allah. Kita ada masa lagi. Saya nak cerita yeah, kisah boleh saya, sedikit. silakan. Lah. Okey. Ini cerita lama. Mm -hmm. Kan? Saya lebih kurang dalam 20 tahun dulu. Lah. Waktu memula kita, mm. saya grad jadi ustaz lah. Kena panggil Waktu ustaz muda. Satu hari, mm -hmm. satu hari, ada satu sekolah agama datang jumpa saya. Tak suruh jumpa saya. Hari Selasa, saya ingat lagi Selasa. Ustaz tolonglah Ustaz. Sekolah agama ni kadang susah tau. Cuma Ustaz-Ustaz kita ni, dia tak bercakap. Contohkan macam PKP kan. Oh, susah-susah. Saya ziarah dengan izin Allah. Menangis kadang-kadang. Eh. Tapi nak bercakap, dia takkan mengeluh. Sebagai Ustaz, Masya Allah. Eh, hebat. Okay, jadi, maknanya dia kata Ustaz, tolong boleh tolong tak Ustaz? Uh, uh, sekolah agama, sekolah tafiz dia, sekolah agama dia, tertunggak bil, tertunggak yuran, apa semua, gitu-gini, gitu-gini. Kan? Ada tak siapa-siapa nak derma? Saya kata, nantilah Ustaz saya tanyakan, Insya Allah. Berapa Ustaz keperluannya? 10000 Ustaz. Saya kata insyaAllah nanti saya tanyakan. Okey. Hmm. Yeah. Dia jumpa saya di Selasa. Siap? Selasa, Rabu, Kamis. Kamis malam Jumaat. Kamis malam Jumaat ya. Saya waktu tu ada program di Kelang. Saya ingat. Yeah. Ini? Habis uh, ceramah solat isyak. Habis solat isyak, penganjur. Ustaz, boleh tak pimpin solat hajat? Saya kata, ada ajak apa-apa? Tak ada, saya saja je. Hmm. Okey lah, saya kata. Saya pimpin solat hajat. Di sujud akhir, saya doa. Ya Allah, malam ni aku tak nak minta apa-apa. Aku minta satu benda je, Allah. Satu benda je aku minta. Tolonglah sekolah agama ni. Aku tak nak minta apa-apa. Satu benda ni. Tolonglah sekolah agama ni. Okey. Habis malam tu, esok paginya, pagi Jumaat. Saya ada ceramah waktu tu kat Syalam. Habis ceramah, satu orang kakak datang jumpa saya. Saya Ustaz. Akak ni tak tahulah, Ustaz. Akak ni nak derma sekolah agama, Ustaz. Masya Allah. Dia kata, ha, bolehlah kak saya sampaikan. Dia pun tulis cek, masuk sampul. Dia kata, ah, ha, insya Allah saya sampaikan. Saya terus pergi sekolah agama tu. Jumpa mudir dia, saya kata, Ustaz. Tadi ada orang derma kan saya serahkan kan buka-buka cek tu 10000 sungguh 10000 sungguh Ustaz 10000 sungguh masyaallah saya kata dah mati ya Allah kalau aku tahulah malam tadi itu waktu mustajab. <laughs> <laughs> aku tak minta satu Hari <laughs> itu waktu mustajab. Betul. Apa kita minta Allah bagi terus? Dan ada pada hari Jumaat. Dalam Masya hadis sendiri dalam al Tarmizi, Nabi hmm. SAW menyebut bahawa pada hari Jumaat, mana hmm. bermula maghrib sampai maghrib hari Sabtu tu, mana maghrib ke maghrib, ada 12 waktu mustajab yang Allah sembunyikan. Masya Allah, 12. 12 waktu mustajab. Sebab yeah. itu kita minta. Mm -hmm. Minta tu Allah mustajab. Dia bukan makbul eh. Yeah. Makbul macam tadi. Mm. Eh minta A dia bagi A. Minta yeah. B... mm. mustajab ni apa kita minta Allah bagi dan dan on the spot. Okey, ah. baik Ustaz. Okay. Kita nak dengarkan lagi tentang uh, mustajab dan makbul ni menarik untuk kita bahaskan bersama. Tapi sebelum tu Ustaz, rehat seketika boleh eh. Ni. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya. Dalam tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru juga terima kasih kepada yang sudi menonton di ruangan Facebook Tanyalah Ustaz TV3 cuma kalau tak keberatan saya menyeru kepada yang menonton melalui Facebook jom sama-sama kita buat 3S Suka, siapa dan sebar Ataupun dalam bahasa kampung nak mudah faham Like, comment and share lah Di mana juga anda berada Mahupun di Semenanjung Malaysia, Sabah, Sarawak, Brunei, Singapura, Indonesia Dan di mana juga anda berada Terima kasih dan terima kasih Dan kalau boleh silalah kita sebarkan kebaikan pada pagi ini Mudah-mudahan kita dapat pahala Atas ilmu yang kita sebarkan pagi ini Baik, sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian kita tadi sedang membicarakan tentang kelebihan hari Jumaat. Antara yang telah dikongsikan, yang pertama ada pahala dan diampunkan dosa. Yang kedua doa mustajab. Yang ketiga pula, kita nak dengarkan. Silakan. Okay. Terima kasih kepada Naik, kepada seluruh ibu-ibu, akak-akak, ayah-ayah, setahubah-abang yang saya sayangi dan saya doakan dan kebaikan sekalian. Okay. Kita cerita mengenai Jumaat. Ketika dia kenal hari Jumaat kan baru uh, tak kenal maka tak cinta betul kata kata kata, kata, kata hadis Melayu eh hadis sahih Melayu hadis sahih Melayu Kalau tak kenal maka tak cinta okey jadi hari Jumaat ni ada kelebihan dia kita dah cerita tadi yang pertamanya kelebihan dia dia ada pengampunan dia bukan saja ada pahala tapi pengampunan eh itu ada Jumaat kalau solat Jumaat tu yang kedua dia ada doa mustajab kita dah cerita apa beza doa makbul apa beza doa mustajab ada 12 waktu mustajab pada hari Jumaat. 12 waktu mustajab. Sebab itu hari Jumaat dan malamnya. Sebab itu doa lah. Doa tak mesti kat tika semayang. Ha? Kan? kadang-kadang tak semestinya tika semayang. Doa ni kita sebut. Ya Allah bantulah Tuhan. Sebutkan. Ha? Kan? Doa doa jangan malas-malas. Jangan malas-malas. Eh? Kan? Hmm. Ya Allah ya Tuhan ku. Doa aku ni serupa macam semalam lah, oh, ya Allah. Amin. Ah, doa <laughs> jangan malas-malas. Pendek betul. Pindik betul. <laughs> serupa macam semalam lah Tuhan doa. Eh? Jangan malas-malas. Allah suka nak nak dengar pengaduan kita. Mm -mm. Seperti mana kita mengadu kepada manusia, kita ini kita mengadu kepada lah pada, pada kawan kita kan. Ya. Yeah. Hei, kita, aku punya bini ni tu alah kita mengadu bini kita kenapa ah ini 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 kita mengadu lah, pasal laki kita kan laki aku ni alah lah peninglah kepala dia, kan. gini gini kan seperti mana kita mengadu pada kawan kita pada mak kita pada ayah kita pada adik-beradik kita mm -hmm. lebih detail kita perlu mengadu pada Allah Subhanahu Wa Taala walaupun Allah Maha mengetahui Allah nak dengar rintian-rintian itu Ha, dan kemudian akhirnya kita minta Ya Allah bantulah Tuhan ha, Ada doa yeah. Okey. Dan yang ketiganya Apa yang pada hari Jumat Iaitu barang siapa Hadis yang diriwayatkan oleh Tarmizi ha, Nabi SAW menyebut bahawa Salam. Mamin Muslim Mana-mana orang Muslim Maksudnya orang yang hatinya Ada belief system Kepercayaan kepada Allah dan juga Rasul kan kan ya ayyuhalladzina amanu apa nama ya amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wahai orang, yang beriman hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan jangan kamu mati melainkan kamu itu dalam keadaan muslimun muslim yeah. maknanya jaga belief system jaga sistem kepercayaan jaga keimanan eh? Hmm. Kan? Mamin Muslim mana mana orang Muslim yang mutu yang ah aw awalilah yang meninggal pada hari Jumaat ataupun malamnya illa waqahullahu fitratul qabr hindar dia terlepas daripada fitnah kubur fitnah kubur iaitu azab kubur terlepas dia kan itu kelebihan orang mati pada hari Jumaat dan malamnya sebab itu orang-orang yang beriman tok tok guru kita orang-orang orang berilmu ni hmm. mengidamkan dan Masya berdoa Allah. supaya Allah rezekikan mati husnul khatimah dan juga hari Jumaat Ha, sebab hari Jumaat ni dia terlepas seksu kubur. Fitrah kubur terlepas. Ha, jadi kalau anda kata uh, kiamat, kita tak tahu Allah Alam. Kata mm -hmm. kiamat tu seribu tahun lagi. Orang mati hari Jumaat, Allah amannya di kubur. Ha, ha, kalau tak, kena jawab lah. Ha, kena jawab. Walaupun lepas tapi kena jawab macam gini lah. <laughs> kan. kalau ke, nak senang faham sudut psikologi dia. Mm -hmm. Okey. Kereta kena tahan polis. Eh, yeah. Kat Roblox kan. Ke okay, jalan, jalan. Eh, kereta Kan? Mm. Eh, Uh, semua ada ni semua ada ni kan mm -mm. Uh, apa salah Ket eh paling kurang tertanya-tanya kan uh, saya pernah satu hari kan bawa kereta kan, blok, kena tahan polis kan mm -hmm. saya pun eh pakai tali pinggang semua ada tayar semua okey mm -hmm. saya, saya, saya saya pun pakai kereta saya bawa kereta saya pun turunkan uh, turunkan macam uh, mana maaf maaf uh, maaf tuan uh, uh, ada apa salah ke mm. Tak dosa nampak ustaz tadi. <laughs> boleh tak tanya <tajis> sikit soalan? <laughs> <laughs> Jadi, apa, apa, apa kenapa tuan? Bini saya ni lah. Okey boleh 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 kita bagi nasihat kan. Mungkin nak tak tanya kat tajalah ustaz, banyak lainnya banyak Itul. kan. Dia pun ustaz kau <laughs> Tapi nak ceritanya perasaannya, eh apa salah aku eh? Apa, apa eh? Ah tanya. tanya. tanya Sama juga dengan soalan kubur. Masya-Allah. Kan kalau kita ni okey, jaga semua okey, tapi kena tanya. Eh, suspen juga tu. Mm -mm. ha, tapi orang yang mati pada Jumaat dan malamnya mana-mana Jumaat hari Jumaat Antaranya hadis sahih daripada Tirmizi yeah. maka dilepaskan dia daripada fitnah kubur Masya daripada azab kubur masyaallah itu antara kelebihan hari Jumaat. Mm. Ha, sebab itu bila banyak lagi tapi itu tiga yang besar mm -hmm. tiga tiga ni hafal jelah eh banyak <laughs> lagi. Kalau banyak, banyak lupa pun apa? Betul. Ha, ini dia ada dia ada pengampunan, mm -hmm. dia ada doa yang mustajab, dia ada kelebihan Masya orang yang meninggal Allah. pada hari Jumaat terlepas daripada fitnah kubur atau azab kubur. Baik, jadi mudah-mudahan kita dapatlah ketiga-tiga kelebihan ini. Amin. Ya, ya rabbal Baik, soalan seterusnya Kali ini dari sahabat kita bernama Mas Niza Assalamualaikum Ustaz Da'i dan semua penonton Waalaikumsalam Yang pertama, adakah jumlah maksimum jemaah dalam solat Jumaat wajib 40 orang? Bagaimana pula jika kurang daripadanya, adakah tidak sah solat Jumaat tersebut? Yang kedua, apakah hukumnya mengerjakan solat Jumaat berjemaah di dalam bangunan seperti dewan, orang ramai, stadium sukan, tempat awam yang luas sebagaimana negara-negara yang tiada masjid dan apakah syarat-syaratnya. Terima kasih Ustaz atas perkongsian ilmu. Terima kasih juga atas soalan. Okay. Silakan Ustaz. Yang pertama sekali, dalam mazhab syafi'i kita, bilangan Jumaat adalah 40 orang. Baik. Okay. Kalau tak cukup 40 orang, maka terangkat kewajipan Jumaat. Boleh solat zuhur. Sebagai contoh, ini uh, contoh macam pelajar-pelajar kita yang duduk di negara-negara bukan Islam. Contoh saya pernah duduk di Rusia. Saya pernah jadi pesyarah jemputan di State uh, Moscow State di Rusia mm. kan. Uh, mana pada tahun 2009. Ketika itu pelajar-pelajar uh, tahu uh, saya tahu kat saya kat sana. Mama mm. tanya lah ustaz. Uh, kita duduk di apa nama St Petersburg contoh kita duduk ke sini tutup duduk dekat situ dan sebagainya uh, uh, tak cukup 40 orang untuk solat Jumaat. Yeah. Uh, kalau di Moskow tu uh, antara uh, pilihan dia waktu tu ni tahun 2009 eh sekarang saya tak tahu. Mungkin ada masjid-masjid hebat antaranya kedutaan-kedutaan, ada kedutaan Indonesia, hmm. ada buat solat Jumaat ya. Eh. Uh, mana di tanah, di tanah lapang tu kan. Okey. Sebabnya so, tak cukup 40 orang bagi mazhab syafi'i, maka terangkat kewajipan Jumaat itu. Okey. Kebarangkalian kedua macam mana? buat tempat-tempat yang dewan ramadhan dan sebagainya hmm. tak kisah tak tak ada masalah eh okey jadi maknanya uh, kalau kalau kita di malaysia sebab memang ada kodipan jumaat tu tentunan dan sebagainya maka kita uh, maknanya ada ada uh, dan tak boleh nak buat Suka-suka yeah. kena uh, mendapat kebenaran daripada uh, maknanya uh, majlis agama Islam sebab apa hmm. majlis agama Islam nak tahu eh kenapa tak pergi masjid kenapa nak pergi nak sembang kat sini takut-takut uh, ada ajaran-ajaran yang bertentangan al sunnah wal jamaah asbab tu maknanya kena kena daftar mm -mm. contoh macam ginilah sekolah tahfiz tentunya kan yeah. kenderaan susah cukup dah anak tahfiz ada 100 orang apa ah, mohon ah mana kelulusan untuk majlis agama Islam. Dimanaknya ah uh, tak ada masalah. Jadi cukup dia punya bilangan tu. Contoh yeah. macam di saya sebut tadi di Moskow. dia buat kat kedutaan, mm -hmm. kat dewan dan sebagainya, cukup syarat dia ah uh, maknanya ada imam, kemudian ada berjemaah, uh, seramai 40 orang bagi mazhab syafi'i maka tertunai dan sahlah solat Jumaat tu. Okey, uh. baik jadi jelas dan nyata kepada kita berapakah bilangan solat Jumaat dan boleh sahaja dilakukan di mana jua. Baik. Uh, satu soalan juga kalau boleh saya tanyakan kepada panel kita berkaitan. Hari ini kalau kita lihat, uh, contoh tadi Ustaz sebut antara faktor yang boleh kita tinggalkan solat Jumaat, dek kerana musafir. Mm. Jadi orang yang bila musafir, contoh hari Jumaat, mm. adakah dia perlu keluar sebelum subuh ataupun selepas subuh, boleh juga uh, tinggalkan solat Jumaat. Bagaimana okay. Ustaz? Kalau dia bermusafir yang, ahli Korea ngam-ngam 40 orang. <joke in> dia keluar solat Jumaat, solat Jumaat apa nama tak boleh tertunai. Okay. Maka dia kena keluar maksudnya selepas Jumaat. Baik. Ini ngam-ngam eh? macam -ngam, like, okay, kampung kita sini semua dah meninggal. Cukup-cukup 40 ya. Cukup 40, 40 orang. <anchor LinkedIn> Saya ni pula nak tengok anak dekat Kuala Lumpur. Kuala Lumpur mm -hmm. eh. <laughs> dekat Kuala Lumpur. <laughs> kita dekat kampung. Nak keluar. Kena solat itu <laughs> sepatutnya memang ngam-ngam betul. Ni, ni cerita macam exaggerate lah eh. Tapi yeah. ni dibahaskan eh. Mm -hmm. Okey. Kalau anda kata kita nak bermusafir. Maknanya uh, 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 keluar selepas sub, sebelum subuh. Maka boleh ganti zuhur. Keluar selepas uh, selepas subuh ada khilaf. Maknanya ada yang kata sebab musafir terangkat solat Jumaat itu. Ada yang kata wajib cari juga berusaha untuk menunaikan Jumaat. Hmm. soal kemudian nak jamak Jumaat dan Asar boleh sebab musafir itu. Betul. Ha, tapi maknanya kena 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 juga hmm. eh. tapi ada khilaf ada kata sebab musafir itu terangkat ada yang ada berpendapat bahawa kena juga Jumaat kalau selepas subuh betul tak? Ya. Yeah. Ha. Okey, <laughs> baik. Jadi langkah yang selamat kalau contoh Tanak tak nak solat jumaat kita nak tinggalkan yang lebih baik kita keluarlah sebelum subuh saja ya okay. okay. bukan tinggalkan nak ganti zuhur ha, ganti zuhur <laughs> jangan tinggalkan <laughs> pula Salah <laughs> hayat tu <laughs> baik aa, saya <laughs> suka dengan soalan yang diajukan oleh sahabat kita bernama al ali ali jom kita lihat soalannya assalamualaikum ustaz dan dai yang dihormati waalaikumussalam sekiranya terbatal solat jumaat dan tidak sempat disambung semula bersama imam Adakah boleh mengulang semula solat Jumaat seorang diri? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada Ali atas soalan. Okey. Um, uh, uh, pertama sekali, syarat menunaikan Jumaat mesti berjamaah. Baik. Okay. Jadi maknanya katakan kita sembahyang. Tiba-tiba sakit perut, sakit perut, sakit perut. Rakan akhir, maaf saya sebut, terkentut tentunya hmm. kan. Terkentut, kita pun ambil uduk, orang imam pun habis. Maka kita solat zuhur. Baik. Ha sebab tak boleh nak bersolat Jumaat seorang-seorang. Okey. Berbeza dengan solat sunat hari raya. Walaupun macam Jumaat, mm -hmm. ada khutbah semua, dia boleh buat seorang. Ha sebab tu katakan pemandu bas, kan? Yeah. Eh. Saya saya pernah jumpa. Saya ustaz bawa bas ekspres. Mm -hmm. Hari raya tu terpaksa bertugas sedih, bertahun-tahun tak dapat solat hari raya. Kan? Eh? solat hari raya tidak uh, maknanya syaratnya berjemaah. Sebab so, dah hantar penumpang semua, mm -hmm. eh singgah kat masjid solat hari raya kan tak ingat ah tak ingat kena baca lah. bukan <laughs> sekarang ni boleh ramai dah kongsikan di Google bukan belajar dengan Google mm. boleh rujukkan untuk ingatan balik oh bapa takbir dia apa yeah. nama mm. takbir kedua ada orang, orang kongsi kan dah tapi mm -mm. maknanya, boleh untuk solat hari raya hari raya idul fitri hari raya aidul adha adapun solat jumaat tak boleh okey satu lagi takrifan solat jumaat macam mana yang dikatakan kita dapat solat jumaat okey yeah. Kita dapat solat Jumaat apabila paling kurang dapat satu rakaat bersama imam. Paling kurang satu? Paling kurang satu rakaat. Suatu kalangan dia kata, kita sampai sampai muzik, ambil-ambil, butuh-butuh. Tapi maknanya, imam dah tayar akhir. Maka solat kita bukan Jumaat. Okay. Zuhur. Tapi kita tidak di berdosa kerana meninggalkan Jumaat dengan sengaja. Hmm. Ha? Maksudnya, sampai-sampai, dah habis. Maknanya, zuhur. Yeah. Sebab ta'rifan adalah, uh, maknanya dapat satu rakaat. Okay. Untuk lebih lanjut ah, Pandai Ustaz <laughs> Kita nak dengarkan lebih lanjut tentang takrifan solat Jumaat Tapi kita rehat seketika Jangan kemana teruskan bersama dengan kami selepas ini Di dalam TV9 Terima lah, Ustaz Biar tahu jangan keliru kasih kepada ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, akak-akak, adik-adik yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanya Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Terima kasih juga kepada sedang penonton yang menonton menerusi Facebook yang telah melakukan perkongsian. Mudah-mudahan kita doakan diberikan pahala yang besar di sisi Allah. Dan kepada anda yang belum berkongsi, jom sama-sama kita berkongsi ilmu pada pagi ini. Baik. Tadi kita berhenti pada perbahasan tentang takrifan rakaat hmm. pada solat Jumaat. Jadi jom kita sambung uh, penjelasan tersebut. Silakan Okey. Ha, jadi maksudnya apakah takrifan uh, satu orang terdapat uh, solat Jumaat iaitu takrifannya adalah sempat satu rakaat bersama imam. Ya. Yeah. Sekorang so, dia kata kita datang surtai akhir maka tak sempat satu rakaat imam Zuhur tapi kita tidak di, dikategorikan sebagai orang yang meninggalkan Jumaat secara sengaja. berusaha tak dikategorikan. Okey. Apakah takrifan dapat satu rakaat pula? Hmm. Apa takrifan dapat satu rakaat? Dapat satu rakaat ni bermaksud dapat rukuk bersama imam. Rakaat ni maknanya rukuk. Rukuk bersama imam dan se se, se, se apa ya? panggil se, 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 semaksima, hmm. seminimah. Seminimah seminima dapat bersama imam iaitu imam rukuk macam ini, kita rukuk sekadar dapat subhanallah Baik. Akhirnya ah, maksudnya katakan kita imam, imam dah, iman rukuk. Ta'rifah rakaat dapat mm -hmm. rukuk bersama imam. Okey, imam rukuk rakaat kedua dah solat Jumaat ya. <laughs> eh. Allahu akbar kita terus Allah Allahu akbar subhanallah. Elok subhanallah. Sebutkan subhanallahnya imam Al Sami Allahu liman hamidah dapat satu rakaat. Masya-Allah. Tapi kalau anda kata berselisih. Mm -hmm. Okey. Oh, datang datang datang. Allahu akbar. Kita pun Allahu akbar. Jadi Allahu Akbar, imam pun sami Allahu liman hamidah. Hmm. Tak sempat sekadar minima subhanallah, tak ada barakahat. Nah, sebab itu kadang-kadang okay ini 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 kita-kita je, kita-kita je. Orang yang memang secara tak sengaja datang lambat solat Jumaat. Okey, yeah. ini, ini bukan ini, ini saya cerita bukan uh, bah, teknik datang Jumaat lambat, bukan eh. <laughs> bukan teknik datang sebab Jumaat lambat. Ini kalau memang kita datang terlambat. Dah ambil wuduk. Okey. Selagi mana jemaah yang hujung kita nampak. Kita masih nampak jemaah hujung. Eh? Hmm. Masih nampak jemaah hujung. Boleh terus kat situ je. Tak semestinya nak merapatkan saf. Okay. Ini kalau dah lambat. Katakanlah. Hmm. Dah kedua. Allahu Akbar. Nampak jemaah. Kat atas jalan raya pun suci. Allahu Akbar. Dapat jemaah. Ha, ah, uh, tapi maksudnya tapi, tapi, maknanya dapat satu rakaat lah. Mm. Imam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dapat tambah satu rakaat lagi. Ah, yeah. ha, jadi maknanya tak semestinya kena masuk betul-betul ke dalam masjid, betul -betul, tak semestinya begitu. Ah, ha, mana nampak jemaah yang akhir, mau kau kita pun boleh kat situ terus boleh. Mm. Ah, ha, kalau dah sempurna wuduknya lah. Ah, yeah. ha, jadi kalau berselisih begini maka tak dapat rakaat. Hmm. Okey, baik. Jadi itu antara ilmu yang kita boleh Pegang. Cuma jangan biasakan Ustaz ya. Asyik lambat je datang Jumaat. Aha, kita kena ubah. Kalau boleh datang awal. Soalan seterusnya. Hmm. Dari uh, Nur Jamain. Maslipah Nur Jamain. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Apakah hukum menggerakkan tabung untuk kutipan duit... ...sewaktu khutib sedang membaca khutbah Jumaat? Mohon okay. pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih atas soalan. Okey. Okey jadi uh, uh, menggerakkan tabung ketika hari Jumaat. Okey kalau kita tengok ada tak tegahan sebab dalam satu satu ketika daripada riwayat At-Tirmizi. At-Tirmizi yeah. satu ketika Nabi SAW alaihi wasallam ditanya. Rasulullah so apakah hukum ini? Apakah hukum ini? Apakah hukum ini? Apakah hukum ini? Okay, right? Jadi maknanya uh, Nabi faham sahabat bertanya untuk dapat panduan. Okey dapat panduan. Maksudnya Nabi bertanya sahabat faham. Uh, uh, Rasulullah faham sahabat bertanya uh, untuk dapat panduan. Maka Nabi SAW bagi satu guideline. Eh, maknanya guideline yang umum kalau kita tengok eh, apa hukum ni. Eh, mm -hmm. kan? Maka apa kata Nabi SAW? Sa -sa -sa. Al-halalu ma'ahallallahu fi kitabihi wal-haramu ma'harramallahu fi kitabihi. Wa ma'asakata anhu fahuwa min afa anhu. Yang halal apa yang disebut dalam Al-Quran itu adalah halal. Yang haram disebut dalam Al-Quran itu adalah haram. Yang tidak disebut maka Allah Subhanahu Wa Taala memaafkan, okay, hmm. memaafkan. Jadi maksudnya itu satu guideline. Jadi daripada guideline itu daripada hadis itu maka uh, maknanya wujudnya satu dipanggil uh, uh, kaedah fiqah. Bahawa, al apa nama al -aslu fil asya al ibaha asal sesuatu benda itu adalah harus kecuali hmm. datang dalil yang mengharamkan bukan asal sesuatu benda adalah haram. Mana boleh tak boleh? Tak boleh. Mana dalil? Mana dalil? Maknanya hmm. Mana bukan begitu. Yeah. Dalam fiqh asal satu benda adalah harus kecuali datang benda yang mengharamkan. Jadi maknanya okey menggerakkan tabung. Ada tak pernah nabi nabi apa nama nabi larang? Okey. Oh berdasarkan dalil yang ganggu apa semua. Kalau tidak ditakrifkan mengganggu benda itu harus. Hmm. Ha, tapi kalau memang campak sana buat main sana tak boleh lah. <laughs> ha, tapi kalau tidak mengganggu harus hukum dia. Ah ha, sebabnya jalankan tabung, untuk uh, maknanya membantu masjid contohnya mm -mm. kita guna air masjid ambil wuduk betul kan? kita guna api masjid mm -mm. kemudian dimakmurkan masjid ada kuliah-kuliah agama itu kos sebenarnya betul. ha maknanya Kesumbangan kita kepada masjid terutama hari Jumaat membantu masjid untuk mengimarahkan masjid. Mm -hmm. ha, jadi kadang-kadang uh, orang dah bersesak-sesak nak cari tabung bukan susah, maka mm. gerakkanlah, gerakkan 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 asalkan tidak mengganggu. Mm -hmm. Ah ha, mana taklah mengganggu bising ke semua, gerakkan dengan beradab dengan perlahan maka harus hukum dia. Okey, baik jadi Uh, tiada masalah kalau kita nak gerakkan tabung. Yang masalah, bila tabung lalu, kau tidur. <laughs> <Okay>. <laughs> Jadi kalau boleh, kita sumbanglah sedikit sebanyak. Mudah-mudahan, kita bantu dalam perimanahan masjid di uh, kawasan kita. Baik, saya suka dengan soalan, kalau boleh kita bacakan bersama. Dari Muhammad Hafizi Hafiz. Assalamualaikum, Ustaz dan Da'i yang dihormati. Waalaikumsalam. Soalan saya, apakah hukumnya orang yang terlambat sampai di masjid pada hari Jumaat iaitu selepas khutbah yang kedua dan khutib sedang iqamah dan imam sudah bersedia untuk memulakan solat dan tidak sempat mendengar khutbah. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada Hafiz atas soalan. Okay, dalam satu hadis Nabi SAW, Orang yang menghadiri uh, solat Jumaat ni boleh dibagikan kepada lima lima apa nama uh, lima masa lah. Baik. Lima masa. Lima masa. Datang awal seperti mana mengorbankan unta. Kemudian daripada itu seperti mana mengorbankan apa nama mengorbankan apa nama uh, lembu. Hmm. Kemudian daripada itu seperti mana mengorbankan kambing. Yeah. Eh. kemudian daripada itu seperti mana mengorbankan uh, berita-berita lebih kecil lah, ayam dan sebagainya. kadang mm -hmm. Kadang bersedekah benda kecil-kecil lagi. Eh. Okey. Takrifan lima masa ni adalah bermulanya tegak matahari di langit. Yeah. Tegak sebab ta, uh, sebab uh, takrifan zuhur apabila tergelincirnya matahari. Tegak betul-betul tergelincir lebih kurang setengah jam. Jadi kalau anda kata katakan nak senang faham, Zuhur waktu dia satu setengah, mata waktu Jumaat satu setengah. Yeah. Kita datang pada pukul satu, ditulis pahala macam kita berkorban unta. Masya Allah. Ha? Ha, maknanya kita bagikan lima, bagikan lima lah. Eh. Bukanlah tujuh minit, tujuh minit, tujuh hmm. minit macam tu lah. Eh. itu galakkan untuk datang datang mana, datang awal. Ya. Yeah. Masuk waktu zuhur, maka bilal azan, muazin azan. Naik, naiknya imam ke mimbar maka malaikat tutup buku. Tak senang faham dia bahasa dia tutup buku, duduk bersama-sama meraihkan khutbah. Ya. Yeah. Okey, ini adalah bagi pahala datang awal. So, Jumaat ni dia ada pahala kedatangan. Mm hmm. Kemudian dia ada pahala mendengar khutbah. Kemudian barulah dia ada pahala solat Jumaat. Jadi bagi orang yang datang-datang datang, uh, apa uh, muazin dah kamat Mm -hmm. Maksudnya, dah akam untuk menunaikan solat Jumaat dia hanya dapat pahala bagi bahagian solat Jumaat. Mm -hmm. Dia tak dapat pahala bahagian dua lagi bahagian datang pada kedatangan awal dan pahala mendengar khutbah. Tapi ha. solat Jumaat dia adalah sah. Mm -hmm. Ha solat Jumaat adalah sah. Ha? Allahuakbar. Okey baik. Bila sebut juga tentang uh, solat Jumaat ini banyak yang ingin kita bahaskan bersama akan tetapi kita nak beristighfar seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada sedang penonton yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru, pejam celik. Pejam celik kita sudah pun berada di penghujung rancangan Tanyalah Ustaz. Mudah-mudahan apa yang telah dikongsikan dapat kita amalkan bersama. Dan paling penting jangan lupa juga untuk kita sebarkan kepada sahabat maupun keluarga kita yang lain. Okey, kita nak terus meraihkan soalan pagi ini. Kali ini pula dari sahabat kita bernama Noji Fariza. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumussalam. Waktu antara dua khutbah adalah waktu mustajab doa. Adakah kaum wanita yang mendengar khutbah melalui pembesar suara masjid, radio, siaran langsung TV juga boleh mengambil berkat untuk turut sama berdoa sewaktu tempoh antara dua khutbah ini? Sekian, terima kasih. Terima kasih juga kepada Noji Fariza atas soalan. Okey. Okey, uh, kita uh, bicara mengenai doa makbul dengan doa mustajab tadi ya. Baik. Okay. Makbul Allah terima. Macam mana cara Allah nak bagi, itu menurut kebijaksanaan Allah SWT. Saya Ada cerita, ada kita minta Allah bagi A, ada mm -hmm. kita minta Allah bagi B, ada kita minta Allah bagi C. C itu jalan nak dapat A. Okey, mustajab Allah kurniakan apa yang kita minta sesuai dengan permintaan kita, hajat kita. Okey, apabila bicara mengenai mustajab ni, ada lima keadaan macam mana doa dimustajabkan. Okey, mm. salin. <laughs> <laughs> salin ya. Ha, sebab apa? Sebab apa nama qaidul ilm, qaidul ilm bil kitabah. Uh, kamu tambatlah ilmu tu dengan menulis. Allah. Kerana selemah-lemah tulisan sekuat-kuat ingatan. Masya ha, uh, jadi hari ni 2 3 tahun kita dengar uh, tanya ustaz 3 tahun lepas, selemah-lemah tulisan kita dengar tu sampai mengantuk tulisan mm -mm. rumi kita berbaris tulisan rumi baris maksudnya doa mustajab <laughs> <laughs> tapi ada harakat enam harakat dekat <laughs> tapi kita buka dalam 3 tahun kita boleh ingat oh doa mustajab sebab selemah-lemah tulisan adalah sekuat-kuat ingatan okey ada lima keadaan doa mustajab pertama berkaitan dengan tempat contoh tempat mana dekat pancuran emas dekat hmm. dalam apa nama apa hijr ismail dalam kaabah okey ada berkaitan dengan masa masa ni bila contoh macam hujan lebat ketika uh, maknanya uh, dua 3 malam okay? ada berkaitan yang ketiganya dengan amalan contoh macam orang yang berpuasa contohnya hmm. kan ada peruntukan doa mustajab orang yang pergi uh, um, menunaikan haji ketika dia apa nama di padang arafah pada waktu tu ada peruntukan doa mustajab Okay, ada berkaitan dengan amalan ada berkaitan dengan orang contoh macam doa ibu dan ayah kita yeah. kan uh, maknanya berkaitan dengan orang dan yang kelimanya, ada berkaitan dengan keadaan. Contoh macam, doa orang yang dianyai. So, maksudnya, doa orang dianiaya. Jadi, maknanya, salah satu yang berkaitan dengan masa. Doa Musajab berkaitan dengan masa adalah ketika duduk imam antara dua khutbah. Khutbah ni ada dua. Eh. Bagi akak-akak ibu-ibu yang mungkin tak perasan khutbah tu, khutbah ni ada dua. Dia baca khutbah pertama, duduk sekejap. Berdiri sekejap, bangun untuk khutbah kedua. Duduk imam antara dua khutbah itu antara saat mustajab. Okay. Masya Allah. Mustajabnya macam mana? Wallahu alam. Siapa yang mustajab? Tidak semua tempat. Mungkin Allah tengok, oh kau mana dia ni dimustajabkan. Hmm. Tapi itu peluang. Sebab itu, itu adalah cara kita mengintai mana-mana yang mustajab. Okey, doa. Jadi maknanya kita di masjid untung. Bagi ibu, ibu kakak, dengar. Uh, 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 temankan suami kita dalam kereta. Hmm. Doa, doa. Han? atau tengok TV doa tengok radio boleh kan hmm. ketika doa tengok dekat RTM tu kan hmm. apa nama apa, apa ataupun apa tengok dekat TV tu ada orang apa nama uh, ditayangkan khutbah boleh doa tak ada masalah ha doa jadi sebab itu antara mengintai macam wasa mustajab cara mana mungkin itu tempat kita dan masih kita doa kita mustajab kan hmm. kalau belum mustajab jangan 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 apa nama jangan marah-marah tuhan mungkin Allah makbulkan pula yeah. kalau ganti dengan benda Masya Allah. lain. Masya-Allah. Kan? Ha, maknanya kita minta ni tapi Allah ganti benda yang hmm. ni contohnya kan. Ah ha, jadi maknanya musajadah ni ada lima keadaan musajadah. Okey baik ustaz. Uh, timbul juga persoalan ketika mana kita uh, mendengar uh, bacaan doa ketika hmm. duduk antara dua khutbah itu. Jadi kita sebagai jemaah kita perlu diam ataupun aminkan doa hmm. tersebut. Okey. Kalau kita uh, uh, ada orang dia tak tahu nak minta apa. <laughs> Betul tak? Yeah. Eh? Sebab itu kita kita kita, kita pahiran. Kenapa Nabi ajar doa? Kenapa Quran ajar doa? Ha, doa yang daripada Rasulullah SAW Ataupun doa daripada Nabi ni Kita panggil doa dia Istilah, istilah dia adalah doa ma'thurat hmm. dengar doa-doa ma'thurat Mana doa daripada Nabi Ataupun daripada Quran Dan Nabi ajar Contoh-contoh kan Saya naik kuda Contoh kan Saya mm. naik kuda Okey Pernah jatuh lah Pernah apa biasa kan mm. Apa doa Nabi aja? Aku tak kerti lah doa Nabi Azul Kuda. Tengok-tengok ada hadis Nabi SAW. Sallallahu satu ketika Allah. Nabi, uh, satu orang sahabat dia naik kuda, dia rasa takut. Macam Nabi nak utus utus dia untuk utusan Islam, tapi hmm. dia takut. Nabi tepuk dada dia, Nabi kata, Allahumma thabitu wa, uh, ja'alu hadian mahdian. Hmm. Ya Allah, tetapkan dia di atas kuda ni, jadikan dia dapat memimpin kuda ni, dan juga dia diberi maknanya uh, hidayah untuk macam mana nak, nak, nak memimpin kuda ni. Dan dia kata semenjak Nabi baca doa itu dan aku baca doa itu aku tak pernah lagi jatuh jatuh naik kuda. Jadi kadang-kadang kita tak tahu nak minta macam mana. Maka ada doa maksurat. Doa maksurat ni Nabi aja doa hadis uh, daripada Quran dan Quran aja doa. Okey. Mm. Jadi kadang-kadang ada orang tak tahu nak berdoa macam mana. Ha, so, maksudnya nak minta apa pun tak ketilah minta. Maka amin kadang. <laughs> Ah, hmm. uh, sebab doa-doa yang bahasa uh, Bilal baca, Muazzin baca duduk, duduk do antara dua khutbah tu adalah doa-doa yang makthurat. Kan? Betul. Kita, yang kita tak tahu nak minta apa ni. Amin kan okay. <laughs> Tapi kalau kita tahu apa kita nak minta, hmm? mintalah. Masya Allah. Allah itu diminta dan dipuja pada setiap bahasa. Bahasa Melayu pun tak apa. Kita minta. No Buat tak ada perasaan Kadang-kadang kita kata, tak kelas lah. Kita doa ada bahasa Arab lah. Tak kelas. Kan? Jadi kan, Alhamdulillahi Alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya -um wa mursalin wa ala alihi washabi sahbihi ajma'in kama aindu <laughs> baru sefil berdoa kan kalau nak bahasa Melayu nak bubuh ain bubuh jelah tolonglah Tuhan aku minta ain ni minta apa lah lah ada orang cakap tak kelala doa bahasa Melayu dia tak ada ain tu tak ada ain lah ya ah maknanya dalam apa apa bahasa pun boleh sebab Allah tu dipuja pada setiap masa dan setiap bahasa masya-Allah baik jadi itu antara waktu mustajab berdoa jangan kita lepaskan lagi-lagi ketika bila duduk antara dua khutbah baik saya tertarik dengan soalan yang diajukan oleh Izara Zulaika. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Bagaimana sekiranya melakukan jual-beli, namun jual-beli itu membeli sambil menderma. Apakah boleh transaksi jual-beli dilakukan pada waktu solat Jumaat? Terima kasih. Terima kasih kepada Izara atas soalan. Okey, uh, dalam Al-Quran surah Al-Jumuah, Allah Subhanahu wa taala menyebut auzubillahi minasyaitanir rajim ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya nudiya lis-salah min yaumil jumuah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai. Ha, dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang beriman, jika kamu menunaikan solat Jumaat, ah, ha, maka bersegeralah kamu untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ingat tak tadi kita sebut yeah. bahawa solat Jumaat ah, dia ada tiga bahagian pahala dan waktu. Satu pahala kedatangan awal. Satu pahala mendengar khutbah, satu lagi pahala solat Jumaat. Okey. Fastau ila zikrillah, bersegeralah kamu mengingati Allah Subhanahu wa taala. Wa bai' kamu jual beli. Hindarkan kamu jual beli di sini adalah hindarkan jika sampai kepada Jumaat pun tidak terbuat. Okey, macam mana mm -hmm. orang Yahudi yang akhirnya kena kurukiradatan khasiin? Kamu jadilah monyet-monyet yang hina. Masya kan Allah. sebab maksudnya langsung akhirnya dia tak buat kewajipan Jumaat itu. Maka mm -hmm. tak boleh. Ha, tapi kalau anda kata, uh, maksudnya yang menjaga tu mungkin isteri kita, anak kita, pen bagi penjual kan? Mm -hmm. Anak perempuan, apa semua, tak ada masalah. Yeah. Ingatkan juga bagi yang membeli, Bang, uh, kita lagi uh, lima minit uh, mm -hmm. ni nak tutup eh Setuju. Ha, nanti lepas Jumaat. Jadi maknanya, kita menjual ada ilmu, kita ajar dan kita sampaikan juga kepada orang yang nak membeli. Masya Allah. Ha, maknanya sebab itu, maknanya... Jadi sama-sama saling mengingatkan kelebihan umat Muhammad hmm. adalah wa tawassau bil haq wa tawassau bis Bang kita kalau anda kata masjid jual-jual lah, alhamdulillah sebab orang telah berkumpul. Hmm. Makin kita, kita pakai-pakai sama. Okey, maknanya lagi lima minit nak masuk waktu, bang kita berhenti dulu hmm. lepas Jumaat kita jual. Hmm. Ha, kan orang faham. Betul. Orang jadi faham. Ha, jadi yeah. orang datang ke uh, kedai kita pun belajar sesuatu mengenai hukum hakam. Setuju? Ha. Masya-Allah. Jadi kalau kita mungkinlah segan nak bercakap dengan pembeli tersebut, tanpa lah Tampak. harusnya, eh. memo dan sebagainya ha. supaya kita jaga-jaga batasan-batasan ataupun hak-hak solat Jumaat. Baik, saya tertarik juga soalan yang seterusnya. Kali ini datangnya dari sahabat kita bernama Izzuddin. Assalamualaikum Ustaz Muhammad Abdullah, la'i hakim dan warga kerja TV3 dan TV9 yang bertugas. Waalaikumsalam. Hari Jumaat penghulu segala hari terselit satu solat yang dinamakan solat Jumaat berbanding hari-hari lain. Bagaimana pula dengan situasi seseorang pekerja yang bekerja pada hari Jumaat dan tidak dibenarkan keluar untuk solat Jumaat? Adakah boleh menggantikan solat Jumaat dengan solat Zuhur? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Isudin atas soalan. Okey. Kita tadi dah bincang daripada awal uh, Maksudnya Bagaimana orang yang diharuskan Untuk ganti kepada zuhur mm -mm. Okey saya ulang balik Sebab musafir yeah. kan? Sebab sakit Sebab hujan Kita dah bahas hujan Bukan hujan kat negara kita Ini kat negara-negara oh. Arab negara, <laughs> Sebab mudarat Dan satu lagi Sebab Dia tak ada kemampuan, tak ada kemampuan. Mm -hmm. Memang tak ada kemampuan syarat Untuk dia pergi tu Macam ter ter terkandas dan sebagainya Okey jadi bagi orang-orang yang memang sengaja uh, apa nama majikan tak bagi dan tak ada kemudaratan tak ada apa maka tak bolehlah majikan tu kena faham tak boleh ya eh? okey bagi pekerja pula kan kalau dia kata pekerja tu bagian kemudaratan hmm. macam contoh polis apa nama uh, bertugas untuk keselamatan hmm. maka harus tadi termasuk golongan keempat kalau kita saja-saja kerja biasa-biasa bukan ada mudarat dan sebagainya tak boleh dibenarkan solat Jumaat maka kadar pada saya lah. Eh. Mm -hmm. Doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ikhlaskan niat, cari kerja lain. Sebab rezeki dia ada dua. Satu yang nampak, satu yang tak nampak. Yang nampak, wang ringgit kita itu. Yang tak nampak, keberkatan kepada rezeki. Ini orang tak faham. Dan mm. orang orang tak perasan kadang-kadang. Eh? Yeah. Ada orang kadang-kadang nampak, nampak maknanya rezekinya banyak. Tapi tak ada keberkatan. Dia menghuruharakan keluarga, menghuruharakan diri. Yang tak boleh nak dibayar dengan wang ringgit. Kan, anak jadi nakal yang, yang pelak kan tak boleh na nak dibetulkan balik susah itu keberkatan sebab tu berkat walaupun sikit dia bercambah banyak Allah. banyak tak ada berkat nampak sikit Allah tarik di sudut yang lain kejap-kejap kereta rosak, kejap-kejap ni rosak, kejap-kejap ni -kejap rosak gaji besar asyik habis kat benda lain ini sakit kejap-kejap sakit habis-habis lain ada orang gaji kecil je kereta buruk tak pernah rosak. Kereta buruk tu tak Betul. pernah rosak. Tahan eh. Tak, Masya Allah. Handphone buruk tak pernah rosak, tak pernah hang. <laughs> tak, <laughs> tak <laughs> pernah. <laughs> jadi dia punya rezeki tidak ditarik. Hmm. Tidak ditarik pada benda-benda masalah. Masya Allah. Walaupun kecil, eh cukup. Oi, gaji besar, pening. Kerja-kerja ini, kerja-kerja ini, kerja-kerja ini, kerja-kerja ini. Sebab Allah tarik di sudut yang lain. Masya ha, Allah. jadi, rezeki ada dua. Yang nampak dan tak nampak. Bagi kita sebagai orang Islam, cari dua-dua ni yang nampak rezeki itu yang tak nampak keberkatan itu. Hmm masya-Allah baik jadi itu <laughs> antara uh, perkara yang perlu, uh, perlu kita ambil berat tentang solat Jumaat. Jadi hmm. kepada mereka yang bekerja uh usahalah untuk solat jumaat juga. Baik ustaz, kita hmm. sudah berada di penghujung rancangan dialog ustaz. Biar tahu jangan keliru apakah tiga pengajaran ringkas berdasarkan perkongsian pada pagi ini. Yang pertama, hormati hari jumaat. Sebagaimana real case eh, orang hmm. Yahudi, orang Bani Israel menghormati hari Sabtu dia, hmm. orang Nasrani menghormati hari Ahad dia, Betul. kita hormat hari Jumaat kita. Dia boleh hormat, kenapa kita tak boleh hormat? Setuju. Kan? Orang Yahudi pergi Jerusalem. Kalau siapa yang biasa musafir. Hari Sabtu tak ada nak buka kedai dia. Dia hormat, respect. Pertama, Maksudnya. hormat. Yang keduanya, rebut. Maknanya, kelebihan jemaat itu. Kita dah bincang panjang lebar dah. Kan? Mm -hmm. Yang ketiganya kenal kena banyakkan baca dengar, dengar balik ulangan-ulangan kita eh ya, tanyalah ustaz ni ataupun baca kalimah yubat sebab bab kata hadis sahih Melayu <laughs> tak kenal maka, maka tak cinta, cinta. Itu 3 3 pengajaran, betul okay? baik saya tambah yang keempat jangan lupa kongsikan juga <laughs> perbincangan kita pagi ini baik dan sebagai penutup program tadi lah Ustaz doa ringkas silakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain mudah-mudahan Allah jadikan saya dan kamu sekalian hamba Allah yang soleh dan solehah yang sentiasa mentaati perintahnya dan meninggalkan segala larangannya ya Allah ya tuhan kami jadikanlah kami orang yang sentiasa bersyukur di atas segala nikmat-Mu ya Allah Ameen. jadikanlah kami orang yang sentiasa beristiqamah safar di atas segala dosa dan kesalahan kami ya Allah Amin. jadikanlah kami orang yang sentiasa meminta ampun bagi segala kesalahan kami ya Allah Amin. jadikanlah kami orang yang sentiasa bergantung kepadaMu bagi segala hajat dan keperluan kami ya Allah Amin. jika Engkau matikan kami matikan kami dalam keadaan beriman dan tanpa Amin. sebarang fitnah serta kekecewaan ya Allah Amin. sudahi hidup kami dengan husnul khatimah ya Allah Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وكنا عذاب النار أمين وادخلنا الجنه مع الابرار أمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه اما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله Allahu minkum minna minkum taqabbal ya karim. Baik, terima kasih kepada Ustaz Muhammad Abdullah yang sudi bersama dengan kita dan kepada sedang penonton teruskan menonton Tanah Ustaz pada esok pagi bersama dengan sahabat saya Dai Lokman sebagai moderator dan panelnya Ustaz Haryanto Rizal Lok bermula 6.50 pagi. Jadi jom sama-sama kita akhiri dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahu wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-qaws innal insana fi khus. Allazina amanu wa amilus wa tawassaw bil wa tawassaw bis Akhir kata seperti biasa senyum nampak gigi ada rezeki kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.